Hai, hari ini kena pakai vitamin C Oxygen Bubble Mask. Jom. Kena tunggu dalam beberapa minit. Maka tak, bubble dah mula naik. Bila bubble ni dah makin hilang, so sekarang Ika nak cuci. Lepas basuh, Ika rasa fresh sangat sebab dia berangin. Kelebihan vitamin C Oxygen Bubble Mask ni bukan saja boleh membersihkan segala kotoran kat dalam kulit muka, tapi dia juga boleh mengglowingkan, mempoleskan, juga mencerahkan kulit muka. Tak kisahlah, lelaki pun boleh pakai. And saya rasa ramai yang cari produk macam ni, so korang kena try.